أسمى
asma'i ma'al Mustafa wal Muhtabi wa Karima. Fal-awwalul irabu fihi kudira jami'uhu wa huwa'l-ladhi qalbu sira wa saliman kusul wa nasbuhu zahar wa rafuhu yun wa kaza aydan yuja. Wa ayu fi'il akhirun minhu alif awwahun nawya'un fa muhtallan urif fa'alifan mifihi ghairan jazmi wa aminaslamaka yad'u ya. وذا بتالي من مسنى المرتبط
رفع وفي سواه زيتين القطع وفي أولى أشر جمع مطلقا لن تحول ولا تنمع الانتقال كفي حرفا دون لام أو معا ولم إن قدمتها ممتنعا وفي أولى وهنا أشر إلى دل المكان وبه الكف صلا في معنى أو سمى أو هنا أو بهنالك انتقال أو هنا والياء إذا ما سمي لا تثبت المدني أو به العلامة والنون إن تشتف لا ملامة والنون بالذين ودين شددا أيضا وتعويل بذاك قصدا نحو الذي الأولى الذين مطلقا ومعلوم بالواو رفعا نطقا بالذي ولا التي قد جمع واللائك الذين نزرا وقعا ومن وما وأن تساوي ما ذكر وهكذا ذهب لطيئ شهير وكالذي أيضا لديهم زاد وموضع التي أتى زواد ومثل ماذا بعد ما استفعام أو من إذا لم تلغى في الكلام وكلها يلزم بعده صلا على ضمير الله بمشتملا وجملة أو شبهها الذي وصل به كمن عند الذي له كفل فصفة صريحة صلة أل وقولها بمعرب الأفعال قل أيكما وعربت ما لم تضف وصدر وصلها ضمير الحذر ومعلوم أعرابا مطلقا وفي ذا الحذف أي وأي يكتفي يسرط رسل وإن لم يستقل فالحذف نسر وأبوا أن يبتزل إصال البكير وصل مكمل والحذف عندهم كثير منجلي في عنيد متصل دين تصب بفعل أو وصل كمن نرجو ياها كذاك حذف ما بوصف خفضا كأنت قادم بعد أمر انقضى كذا الذي جر بما الموصول جر فمر بالذي مرضت فهو بان بسم الله الرحمن الرحيم الحذف تعريف الأب اللام فقر فلامة عرفت قل فيه النمى وقلت زال لازما كاللاتي والآن والذين ثم اللاتي والاضطرار كبنات الأوبار كذوات النفس يا قيس الساري وبعد الأعلام عليه دخلا للأمر ما قد كان عنه مقيلا كالفضل والحارث والنعمان فذكر ذا وحذفه السيان وقد يسير على من بالغلبة مضاف أو مسروق هل العربة وحذف هذه تنادي أو تضيف أو جد وفي غيره ما قد تنحذف بسم الله الرحمن الرحيم وقد زاد زيد وعزير خبر إن كنت زيد عزير من اعتذر وأول مبتدا والسالي فعيد أم نفي أسر زاني فكسوة استفهام يحنث وقد يجوز نحو فائز أولو الرشد والثاني مبتدا وذا الوصف خبر في سوى الإفراد طبقا استقر ورفعوه تلاء بالابتداء كذاك رفع خبر بالمبتدا وخبر الجزء المتم الفائدة الله بر والآيات شهيدا والمفرد يأتي ويأتي جملة هوية معنى الذي سقط لا وإن تكن إياه معنى اكتفى بها كنت إلاه حسي وكفى والمفرد الجميل فارغ ما
وإن يستقى فوقت الضمير المستقيم وأبرزنه مطلقا حيث تلا ما ليس معناه له محصلا وأخبروا بظرف أو بحرف جر نوينا معنى كريم أو استقر ولا يكون اسم زمان خبرا عن مستقيم وإن يفل فأخبرا أو كان مستندا لذي لا ابتداء لازم
جاونه عند الأهوال وقر لزم فيه تقدم خبر Bismillahirrahmanirrahim. Nawaitu ta'alluma wa ta'limi wa tazakkura wa tazkir wa naf'a wa al-intifa' wa al-ifadata wa al-istifadah wa al-hassa 'ala at-tamassuki bi kitabillahi wa sunnati rasulih wa ad-du'a ila al-huda والدلاله على الخير ابتغاء وجه الله ومرضاته وقربه وثوابه سبحانه وتعالى اعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاه والسلام على اشرف المرسلين وعلى اله وصحبه اجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي سبحانك لا علم لنا الا ما علمتنا انك انت العليم الحكيم ولا حول ولا قوه الا بالله العلي العظيم اللهم فقهنا في الدين وافتح علينا فتوح العارفين وَجَعَلْ أَعْمَالَنَا خَالِصَةً لِوَجْهِكَ الْكَرِيمِ رَبَّنَا زِدْنَا عِلْمًا نَافِعًا وَارْزُقْنَا فَهْمًا صَحِيحًا يَا رَبَّنَا يَا رَبَّ الْعَالَمِينَ قَالَ الْمُصَنِّفُ رَحِمَهُ اللَّهُ تَعَالَى وَنَفَعَنَا بِعُلُومِهِ وَعُلُومِ مَشَايِخِنَا فِي الدَّارَيْنِ آمِينَ. Kata musannab rahimahullahu ta'ala, wan nakiratu kullus min syai'in fi jinsihi la yakhtassu bihi wahidun duna akhara wa taqribuhu kullu ma saluha dukhulul alifi wal lami alaihi nahwu ar-rajuli wal gulami. Kata musannab rahimahullahu ta'ala, wan nakiratu
kullu ismin syai'in fi jinsihi la yaqtassu bihi wahidun duna akhara. Wa taqribuhu kullu ma saluha dukhulul alifi alifi wallami alaihi nahwu ar-rajul wal-gulam. Deh. Bismillahirrahmanirrahim. Tengok kata musannif rahimahullahu ta'ala wan-nakiratu. Nak kena isi nakirah pula lah. Ma'rifah nabirah. Waw isti'nab lil-bayan. Ya musannif, soalan tanya timu pula. Ma huwa an-nakirah? Ta'rifun nakirati. Takde ta'rif. Nak tahu dah saja. Kerana bila tanya dengan mahuwa tu nak tanya hakikat dah sebenarnya. Hey musannif, apa ia takrif bagi isim nakirah? Isim makrifah tu kena dah. Ada lima. Panakirah tu gapa dia? Wa isti'nak lin bayan, jawab soalan yang ditakdir tu. Wan nakiratu dan bermula isim nakirah itu mubtada. An nakirah tu banyak dah lepas. Sekali dah dua dah lepas tu. Nakirah dengan makna alismun munakkaru. Bermula isim yang ditangkirkan dia takrif dia. Alismun walismun munakkaru. Apa makna munakkar? Isim yang disembunyikan dan disamar-samar akan medelun dia. Tak nyata kata hok mano. Tak tahu hok mano. Nakkara ni makna mesembunyi. Nakira tu isim masdar. Daripada nakkara tu tangkir nama dia. Tangkir tu masdar dia. Nakirah tu isim masdar. Maka itlaq akan isim masdar tapi muradnya isim maf'ul. Iaitulah alismun munakkar. Takrif dia bermula isim nakirah sebab isim makrifah dengan makna mu'arraf. Sebab tu bermula isim nakirah itu kita kecek mudah isim nakirah. Isim munakkar itu takrif dia apa? Soalan kata wan nakiratu ini walismun munakkaru ai wa ta'riful ismin munakkari. Salah kata gitu. Ataupun wa makna.
Soalan kata takdir yang moga khabar ya tak reh. Tu bermula tak reh bagi isim yang disama-samarkan akan berdelun. Jadi tuwe tu tak cerak kata hok mana. Tapi semana-mana. Tapi tak cerak kata hok mana. Tu nakirah. Maka takrir dia tu gapo? Bermula nakirah itu mubtada. Kullu tu khabar lah deh. Bermula nakirah itu bermula takrir bagi isim munakkar itu. Apa dia takrir dia? Iyalah khabar tu. Kullus min. Macam lagu tu Hamzah Wasah. Hamzah tu Hamzah Wasah. Ada sebab tak ada dalam ni bila kita baca hubung ni. Bila kita baca sambung lagu tu, ada pun tak ada. Kullus min. Ada duk baca kullu ismin. Tu jadi tak kena baca. Kullu ismin tak kena kerana Hamzah tu Hamzah Wasah. Kulismin pun tak kena. Dia lepas dua mati kena dia bukan duk mati. Kulu nismin pun tak kena. Ayat bagi dapat bukan datang weng situ. Kulusmin ialah tiap-tiap isim. Khabar tu. Nakira itu ialah tiap isim. Ha tu dia kecek dengan kulu. Lapa kulu bila idopak kepada isim nakira. Ha tu ismin tu nakira kan. Memberi pekda umum afrod. Umum. Masuk belakang, tiap-tiap afrod bagi isim. Sepok tu baiknya pe'e, sepok tu baik harah. Moga pe'e harah ni tak masuk isim ni mula lagi. Tiap-tiap isim. Kulusmin. Kulusmin. Haa tu. Tiap-tiap isim. Umum lah tu. Syai'in. Sifat kepada ismin tu. Tiap-tiap isim mana? Yang sya'i. Sya'a ni maknanya rata ataupun meratai. Isim yang meluasi ia. Meluasi dan meratai. Itu sya'i. Tiap-tiap isim yang meluasi. Meluas dan merata. Maknanya guna dia tu atas jalan umum dan rata. Guna lapak isim tu pakai di atas cara pukul rata ke bagi. Nak pukul rata. Syai' ni jadi musta'malin ala sabili asyuyu' wal umum. Isim, tiap-tiap isim yang digunakan dia di atas jalan asyuyu' sya'adu syuyu' apa syuyu' rata wal umum dan umum ke? Umum rata ke? Di atas jalan meluasi dan meratai. Maknanya isim tu bila guna pak tu pukul rata. Kena berlaku. Kena berlaku. Tu syai'. Tiap-tiap isim yang syai'. Yang meluasi. Meluasi ia tu fi jinsihi, fi takluk pada syai'. Tiap-tiap isim yang meluasi ia pada jenisnya. Jenis bagi ismin dah. Tiap-tiap isim
yang meratai dan meluasi dan mengumumi pada segala aprok jenis. Dia tak boleh mudhaf lagi tu. Hak ratanya bukan di jenis-jenis so ya, tapi segala aprok dia tu. Fi jinsi ai fi afrod jinsi ai takde gitu dulu tak gini nak pergi nampak misah. Pada segala afrod, apa afrod? Satu-satu. Bahasa Melayu payah ke terjemah lapar dia. Siapa pengin apa afrod ni? Satu-satu. So-so-so. Tu afrod hok masuk dalam tu. Pardon, pardon, so-so-so hok dok dalam tu. Tu. Maka ramai-ramai tu panggil afrod. Tu tengok dulu lagi. Pada afrod jenisnya, jenis bagi isim itu. Maksud dengan jenis ni bukan jenis lugah yang di sisi mustalah, di segi di sisi istilah ulama mantik tu. Jangan dekat jenis tu. Jenis orang panggil nau jenis pasal tu. Ha dok mengaji dalam ilmu mantik. Masya-Allah. Al-insan nau hayawanun atau jenis. Natiqun tu pasal. Jinsun fi ta'rif, fasalun fi ta'rif bukan jenis tu. Jenis dengan mana? Lapa yang terbenar di atas berbila-bila. Lapa yang terbenar di atas benda yang berbila-bila. Buat gini sikit. Bermula murad dengan jenis. Al-muradu bil jinsi huwa al-jinsul lugawi. Al-muradu bil jinsi al-jinsul lugawi. Jenih. Jenih hok kita duk kecek ni. Jenih mana hok ni? Melayu kecek jenih, guna jenih tu jenih lugawi ni dah. Jinsul lugawi wa huwa ma sadaqa ala muta'addidin. Barang isim yang terbenar ia yama ya isim terbenar dan terima ala muta'addidin di atas perkara yang berbilang-bilang. Ha tu jenis. Sebut lapa tu makan banyak. Sebut lapa tu makan rata. Sebut lapa tu terbenar ramah. Ha tu jenis-jenis makna tu. Lapa yang terbenar ramah, lapa yang terbenar banyak. Ha tu jenis. Murak kot tu. Sekali lagi, tiap-tiap nama, tiap-tiap isim yang meluasi ia dan meratai ia pada segala aprok-aprok bagi jenisnya, jenis isim. Meratai pada segala aprok. Makan berlaku. Makan berlaku. La yaktasu bihi wahidun. Jumlah ni sifat kepada ismin syai'in tu. Cuma nak tafsir makna syai' jumlah ni tak ada dia pun tak apa dah. La yaktasu ni jumlah nak tafsir akan data jumlah sifat ni nak tafsir akan makna syai' je. Kalau tak data mari pun geti dah pada takrif sekat tu je. Tak ada isim nakirah sekat ni ya ni. Kalau kita nak buat isim tak ada isim nakirah. Kullus min sya'in fi jinsihi. Cukup dah tak ada dia. Adapun la yaktasu ni datang mari untuk nak tafsirkan sya'in ni je. Nak winyata lagi. Ha, nak winyata lagi.
tiap-tiap isim yang terbenar dan meluak ia pada jenis dia, la yaktasu, tidak tertentulah, tidak tertentu bihi, dengannya, dengan isim tu tak tertentu dengan dia, wahidun, oleh satu pun, tidak tertentu oleh satu pun, wahidun min afra di jensi itulah, wahidun ai. Tidak tertentu dengan dia oleh satu pun daripada afra-afra jenis dia, duna akhara, tidak tertentu oleh satu pun, tidak tertentu oleh satu lain daripada satu yang lain, tidak satu yang lain, duna, ayo kak ni, tidak tertentu dengan dia oleh satu, satu yang tidak satu lagi. Allah, duna akhara, duna wahidin akhara. Tidak tertentu dengan dia oleh satu, oleh satu daripada abrak, tidak satu lagi, tidak. Tidak tertentu dengan dia oleh satu abrak. Zaid masalah lagi tertentu dengan lapar rajun ke? Tidak tertentu oleh satu daripada afrod jenis dia, satu yang tidak satu lagi, itu dak. Allah. Ya. Wak mari kau pening, mungkin kau tak say dak. Itu dia. La yaktasu bi wahidin duna akhar. Duna ni zarah dah. Sini wak. Takluk kepada sifat bagi wahidun, jadi kira sifat pada wahidun, satu yang bukan satu lagi, nak tertentu dengan hok satu tu kan? Tak payuh tapi ya orang pula watakribuhu ni. Tu nak misal sikit, nak misal sikit. Tiap-tiap isim yang meratai pada pada jenis dia, tidak tertentu dengan dia oleh satu, tidak satu lagi tu. Misalnya kita tanya la sya'in fi jinsihi, kita buat lagu ni, mana buat betul mana pada jenisnya. Lepas tu kita buat misal fi jinsihi tu, misaluhu bermula misal bagi nakirah atau takrih, kita kata tiap-tiap isim yang melatai pada jenis tu. Labzu rajul, ha, lafaz rajul. Lapa rajulun. Apa makna rajulun? Rajulun ni terjemah dia lelaki. Bahasa Arab je lah. Lelaki. Lelaki tu bukan makna. Lelaki tu terjemah bahasa. Maknanya gapo rajul ni? Lelaki-lelaki tu gapo? Kena kira pula makna lelaki tu gapo? Lapa rajulun ni makna dia? Maknanya gapo? Rajulun ni kalau nak panak-panak, zakarun min bani Adam ataupun hayawanun natikun.
Ni tak reha ulama buat. Lelaki tu ialah binatang. Binatang belaka tina pun. Tapi hak ni ni dia buat tak reha jenis. Hak ni baru jenis baru tak reha. Hak ni jenis tak reha. Binatang yang bernatikun, yang bertutur ia, yang pesing berkecek. Binatang yang boleh berkecek. Kena ke orang lah ni. Ni mak tak reha orang. Hayawanun natikun. Lagi pula bila sebut kadar tu tidak bermasuk. Kena kata zakarun. Lagi pula yang jantan. Binatang hok jantan hok boleh kecek. Lagi pula balirun. Kena balik. Siapa umur? Kalau tak balik tak boleh panggil rajul lagi. Budak-budak tak ingin rajulun lagi. Padahal dah. Ada tak ada kata zakarun min bani Adam. Jatih. Satu benda hok jatih daripada anak cucu tu ada. Ha tu rajun. Boleh ke? Orang tak ada panak-panak. Hayawanun natikun zakarun baligun. Ha ni lapar rajulun. Makna dia lelaki tu kena ke binatang hok jatih hok boleh kecek. Pak binatang tu siapa umur 15. Ha tu rajulun. Maka lemu kubah tak masuk. Pasal lemu kubah tak boleh kecek. Tu dia. Ha, tu je tubik daripada lapan natikun tu lagi dah. Kalau tu sining ni, masuk belakang tu. Bila sebut kata rajulun, jenis binatang pesing ni, masuk belakang. Bila sebut kata binatang, hok boleh berkecek, hok jatih, hok balik, siapa umur, masuk belakang tak? Masuk belakang. Zaid pun masuk dalam ni. Umar pun masuk. Kolik pun masuk. Tu. Bakar pun masuk. Tu. Muslim pun masuk. Masuk Muslim. Demo pun masuk lah tu. Ni orang panggil jenis. Ni jenis. Ni jenis. Hayawanun natikun zakarun baligun tu jenis. Adapun Zaidun, orang panggil aprok bagi jenis. Umar ni aprok dia. Termasuk dalam apa? Rajulun. Termasuk dalam apa hayawanun. Tu. Lapa tu terbenar banyak afrok di bawah dia. Nampak tu dah? Ha tu dia. Zaidun ni punya ni. Bila sebut kata rajulun, Zaidun buat akit tangan. Hai kawan. Umar buat akit tangan. Khalid buat akit tangan. Bakar buat akit tangan. Muslim buat akit tangan. Pasal ia masuk dari bawah rajulun Melaka. Kalau gitu, lapa rajulun tu ialah isim yang melengkapi dan meratai, mempukul umum, meluah pada segala afrok jenis dia. Yegi berlaku, pukul rata. Pukul rata. Ha tu. Ha ni kena buat habis-habis. Misal lafz rajulun. Fa innahu. Tak perat habis-habis. Labzun. Mustakmalun. Fi. Hayawanin. Natiqin.
Zakarin Balighin. Lepas tu nak kata kena lagi meluasi pada segala aprok jenis. Mustakmalun fi hayawanin natikin zakarin balirin. Ala sabili syuju'i fi afrodihi. Ha tu nak kata gitu. Ni orang panggil labzun. Misal huber mula misannya, misan bagi nakirah ataupun alismin munakkar. Misannya ialah labzu rajulun, iaitu lapa rajulun. Rajulin rajulun ikutlah. Kok mana? Tafrek dia fa innahu, maka sungguhnya lapa rajulun ni labzun ialah satu lapa. Bila sebut kata rajulun pak dalam bahasa Arab kena ke satu lapa. Mustakmalun jadi pakai akan dia akan lapa tu dipakai diguna fi pada jenis hayawanin natikin. Ni jenis murad dengan jenis kena kau ni yang ngidup pahal jenis dalam istilah ulama mantik hak tu suku, hak tu suku. Ah tu dia ada jenis. Jinsun Ali, Jinsun Jinsun Qarib. Ya ada pula. Kalau kira situ, kau tu tak sel kecek lagi lebat tu. Lapa yang diguna pada hayawan dipakai akan lapa tu pada tiap-tiap binatang yang natikin, yang betul-betul ia binatang tu boleh berkecek. Zakaril lagi pula yang jantan ia binatang tu, binatang hok jantan hok boleh kecek. Lagi pula balirin. Ni takrih dia lah. Kalau kita takrih rajul dalam bahasa Arab dah ni. Ha. Lagi pula yang balik sampai umur. Gunalah para rajulun tu pada benda ni. Tiap-tiap binatang hok boleh berkecek. Hok jatuh, hok balik. Ni jenis. Maka gunalah para rajulun untuk benda ni. Diguna tu ala sabilis syujuk. Dipakailah para julun tu di atas jalan meluasi, mengumum, meratai fi afrodihi pada segala afroknya. Afrok bagilah para julun. Afrok dia banyak. Zaidun bermasuk. Maka tak tentu mana-mana ni. Bila sebut kata rajulun, ja'a rajulun. Datanglah oleh seorang lelaki. Ah siap. Dalam otak kepala kita ni gambar berlaku. Zaid ke Umar ke Khalid ke Bakar ke Muslim. Seorang lelaki-lelaki itu siapa? Tapi semana-mana tercerak. Sebab-sebab seorang ya. Isin makribah itu. Isin berperak. Cuma tak tahu. Kata medelur dia yang sungguti itu yang mana? Kesamaran. Di sisi madluk dia kena kepada Zahid ke Umar ke Khalid ke Bakar ke Muslim ke. Maka rajulun tu jadi isim nakirah nama dia. Tu tak cerak. Tak cerak. Afrok yang masuk di bawah lapar rajulun tu banyak. Meluah belakang. Lapar rajulun ni makan belakang. Makan belakang. Tapi sama mana-mana. Ni orang panggil umum ke apa ni? Umum badali ni orang panggil.
bukan umur syumuli. Pasal apa? Umur badali ni mana umurnya bahasa gati. Kalau umur syumuli makan belakang kena belakang. Umur badali makan belakang kena so mana-mana aja. Kalau kena ke Zaid, Umar Khalid bakal muslim tak lah. Kalau kena ke Umar, Zaid Khalid bakal muslim tak lah. Kalau kena ke Khalid, orang lain dah. Hak gati dia panggil. Bila Zaid, hak orang lain tu bakal lucu. Zaid gati dah. Kalau kata Umar, orang lain bakal lucu. Umar gati dah. Dia panggil umum badali. Kecek lah apa umum dalam bak ni, dia panggil umum badali. Saya bagi saya kisah nak kira. Tak suka umum kullu ismin ni. Siga umum ke? Maksudnya siga umum. Hak kata bila idopak, idopak kullu kepada ismin memberi pada umum afrod. Umum semua bukan umum badali. Umum syumuli. Makan berlaku. Makan berlaku, kena berlaku. Itu. Makan berlaku, kena berlaku. Adapun umum badali, makan berlaku, kena so ya. Tu. Jadi makan belaka tapi bila pia jepuk jepuk so ya. Tu. Tu badali nama dia. Apa kita kata hari ni? Minta semua ni tu baik. Tiap-tiap orang daripada semua kita ni tu baik, maka semua kena tu baik. Minta seorang lelaki-lelaki daripada buat kita ni tu baik. Maka bila sebut seorang lelaki-lelaki ni kena belakang ni. Tak ada pihak nak bangun tu ya. Khabar-khabar orang bangun tak orang lain tak lah. Orang gati gi dah. Orang gati gi dah. Nampak tu dah. Ha tu umum badali kena faham. Kalau dapat umum tu dah tengok pulak. Badali ke syumuli. Umuman badalian ke syumulian. Sini tu kena ke badali. Masuk di sini kira. Habis itu. Hah? Tak gini ni kesimpulan di sini ni. Hak mudah nampak hak sok belakang. Hak yang muja yang buat mari juga. Muslim boleh geti. Ni, apa ni? Hah, dia dia. Ha, maka kata dia, tiap-tiap iseng. Hurai boleh dah. Rakyat boleh. Kepada orang. Ni kaca ngaji kita tinggi, kota kita besar-besar. Bila hurai sini tu pening-pening sama-sama. Tak say weh. Nak ibu leh hak ni. Mate dia tu. Ngajilah syarab sama mana pun. Mate tu minta ibu leh dulu. Mate dia tu. Ha tu. Tiap-tiap isim yang meluasi dan meratai pada segala afrod jenis dia. Jenis ini kena ke ni? Jenis binatang tu. Jenis peset tu. Kalau orang lain lagi. Kalau cari tak reh dia. Kita ni ambil rajin besar tu. Pasal kita mudah nampak sup dah. Tak reh dia dalam bahasa Arab. Kalau lain pada tu pun boleh. Cuma kena cek. Tak reh bagi lapah tu masing-masing pula. Jenis dia tu. Kalau hulamun tak reh apa dalam bahasa Arab. Hulamun. Ha tu jenis dia. Lepas tu masuk belakang dari hulamun tu. Tu dia. Nampak tu dah. Ni hot bag ni kena ganji mantik sedap. Kalau buat takri lagu ni. Tu dia. Habis. Cerita dah. Maka tiap-tiap iseng yang meratai dan meluasi pada segala afrod jenis dia. Layak tasu. Tak pasti dah lah. Lengerti dah. Hak di mari tafsir ya. Isim yang la yaqtasu bihi yang tidak tertentu dengannya dengan isim itu saja. Tidak tertentulah dengan isim itu. Tak tertentu dengan lafara julun itu. Wahidun oleh seorang min afrod jinsi. Bukan kena pada dengan lafara julun tu. Bukan tentu dengan lapar je. Ulih lapar Zaid. Ulih Zaid seorang ke? Tidak orang lain ke? Tak. Bukan tentu dengan lapar je. Ulih Umar seorang ke? Tidak orang lain dah? Tak. Bukan tentu dengan lapar je. Ulih Khalid seorang ke?
tidak orang lain lah. Dah. Tak ada, tak ada. Tak tentu mana-mana. Dia kena berlaku. Orang panggil. Dia seru-seru berlaku. Tapi nak saya. Nak saya. Hak syumuli, seru berlaku, nak berlaku. Ni seru berlaku, tapi nak saya. Gitu. Nampak tu dah? Nampak tak? Tidak tertentu oleh satu. Wahidun tu kena tak dah? Wahidun min apra di jinsi kena kena. Tak tentu oleh sama mana-mana. Tidak satu lagi. Duna akhara. Duna wahidin akhara. Tidak satu yang lain. Tidak tertentu. Yakni tidak tertentulah dengan lafara julid itu. Oleh Zaidun saja. Tidak Umar Khalid bakal muslimkan. Tak. Faham tak? Nampak tu? Ah, tu dia. Nampak-nampak? Tak nampak pun? Pergi nampak? Ya, Nana. Nana apa lagi? Nana kata, siap. Apa tu payah? Ah, tu. Hak ngaji-ngaji dah doa lah pula. Kena bersungguh mujahadah pula. Dia bukan hati-hati belakang oleh masa duduk ngaji ni. Kadang-kadang kena klik tengok sekali, dua kali. Kadang-kadang 10 kali baru ti. Kadang-kadang tengok seminggu baru ti. Maka kena tak. Dalam hati, kalau aku tak reti, aku tak sebuti tengok dia. Haa, tu kali lagu tu dulunya. Makan pun tak tengok. Maksud tak, tak, makan tak, tak, tak lalu. Tidur tak nyerah. Kalau tak reti. Haa, tu. Tanah sipak tu. Maka tiap-tiap perkara hok bila ngaji tu mana gapo oh duk mikir jalan pun mikir duk buat mutu pun duk kecek seorang atas mutu orang panggil hurai takrir sendiri kulus min tiap-tiap duk ngajar dia ngajak ngi kalau orang lalu sebab orang gila dah duk kecek seorang duk ngajak ngi. Duk ngajak ngin, duk kecek urai belalai nak siapa-apa lah tu duk kecek siapa ada. Ha situ ya ajar takrir ke? Ya ajar kita kecek ke? Ya alik dengan hak tu ya ada dah. Tu dia. Ha tu. Hak tu satu. Siapa hari ni pun duk buat kereta ada lagi sore buat kereta tu. Duk buat tubik sore. Lepas tu tahurai ibarat tu nyata sikit lagu mana. Tengok duk kecek sore kada nyata mari. Ha tu ada. Berarti kena usaha belaka jalan ni tu. Ha tu. Habis situ tu masya-Allah la yaqtasu bihi wahidun duna akhara. Patu musan dia kata kena wa taqribu guna pun pening dah tu. Aku buat kesimpulan sikit hak mudah-mudah. Hak mudah-mudah. Wa taqribuhu. Kepada anak murid dia muktadi ni bagi muktadi ni tapi dia buat mari hak ni. Lek dia sendiri pun rasa bagi muktadi tu tak boleh makan mana tapi dia buat mari hak ni. Musanna pun. Wa taqribuhu. Wa isti'nah pula. Musanna, takrif hak musanna beri tu payah. Tak ada ke hok mudah lagi. Dia kata wa taqribuhu. Urai sikit lapan ni. Bermula taqrib asal makna bermula menghampir akannya. Makna asal. Udah merojak klik kepada an-nakirah. Dengan makna al-ismin munakkari. Rajak ramai dulu. Bermula takrib menghampir, memudah. Menghampir ni menghampir kepada paham. Bermula menghampir kepada paham akan dia, memudah akan dia, akan isim nakirah. Al-ismin munakkar. Hak mudah. Hak tu domi. Hurai sekali lagi. Wa taqribuhu. Wa taqribuhu. Wa taqribu ta'rifihi.
bermula menghampir akan takrihnya takrih bagi al-ismin munakkari. So bila takdir lagu tu dah idafah takrib kepada takrib, idafah sifat kepada mausuf, min idafati sifati ilan mausuf. Takrib tu sifat, takrib tu mausuf. Takdirnya wa ta'rifuhu, wa ta'rifu al-ismin munakkari al-muqarrabi ilal fahmi. Kalau itu tak takrib dengan mana muqarrab, ila fahmil mubtadi, bermula takrih bagi isim nakirah, takrih yang diperhampir akan dia, dimudah akan dia, dimendekat akan dia kepada pahaman bagi mubtadi orang yang mula mengaji. Takrih hok dihampirkan dan didekatkan dan dimudahkan kepada paham. Ha, takrih ni kali takribun ikhwannya lah tu, menghampir, memudahkan, memudah pahal kepada saudara-saudara. Itulah takrih tu makna tu. Maka bermula takrih bagi isim nakirah yang diperhampir akan takrih tu dimudahkan kepada pahal tadi. Gapo takrih hok mudah? Nampak tak ada? Wa takribuhu wa takribu ta'rifihi ay wa ta'rifuhu an muqarrabu ilal fahmin mubtadi. Bermula takrif dianya ialah hok mudah-mudah. Hok ni muslim pun mudah bae. Hok ni. Takrifnya ialah kullu ma saluha dukhulul alif wal lam alai. Ialah kulluma khobar tu takrib tu mubtada, kullu tu khobar, tiap-tiap barang, tiap-tiap isim, kulluma yani kullu, kullu ismin lah, ma tu ai ismin, maka ma nakira mausufah ismin, kulluma ma isim nakirah, orang panggil ma nakira mausufah dengan mana ismin. Tiap-tiap isim kulluma, tiap-tiap isim, isim mana? Jumlah saluhah ni jadi sifat kepada man. Tiap-tiap marang, tiap-tiap isim yang saluhah, yang patut, yang patut, yang sung, yang sesuai, yang layak, yang padan, patuk, sesuai, sung, sung patuk. Tiap-tiap isi yang sung patuk. Sung patuk ke apa? Dukhulul alifi walam, pa'e bagi soluha. Tiap-tiap isim yang sung patuk boleh masuk. Boleh masuk. Masuk ke apa? Al-alifi walam, masuk boleh alif dalam. Wallam tu atap pada al-alifi idapak dukun kepada al-alifi idapak mustad kepada fa'il lah. Maklum dah. Tiap-tiap isim yang patut boleh masuk, masuk boleh alih dalam. Isim yang patut masuk alih leh, alih leh yang dihantarkan untuk ta'rih lah, alih leh yang dihantar untuk untuk makrifah tu. Orang panggil alih leh makrifah, bukan alil zaidah. Kalau alil zaidah, kadang-kadang dia masuk pada isim makrifah sendiri dah. Tak terbenah tu. Kena kata juga supaya dulu. Al-alifi walam al-maudu'ataini litakrib. Alif lam
Kena cek betul alilah tu pula. Tapi ini kata mudah-mudah. Tiap-tiap isim. Ya sebab sebab di sini umum ke. Okay? Bila kul ismin dia di umum. Siapa kepada isim makrifah pun ada dalam tu. Ah tu. Ada dalam ma tu. Bila kata saluha dukhul alifi wal lami, bila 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 kita umum sini, sini kena kait. Sebab apa? Sebab kalau kita kata tak kait sini, isim makrifah pun masuk alilah juga. Alilah zaidah. Al-Haris. Al-Fadli. Al-Fadl. Nama orang Fadli misalnya. Kal-Harisi wa-Nu'mani. Apa tu? Waqattu zadu laziman kal-lati. Tu semua tu orang panggil alilah zaidah. Maka sini zaidah ya. Pada lapar. Haris tu makrifah. Ada orang. Nama orang ada Haris tu. Harisun. Maka buat alilah zaidah lagi. Orang panggil. Kalau makrifah dengan alamiah dah. Ha, maka kalau kita kata ismin ni masuk belakang. Sampai isim makrifah. Alilah ni kena kait. Kalau tak kait tu. Hak ni pun masuk. Tiap-tiap isim yang patut boleh masuk alilam. Alilah al-maudu'ata ini li ta'rif. Yang dihantar akan kedua tuan untuk memakrifah. Orang panggil alilah makrifah. Sama ada dari ahli kau, lin jinsi kau ikutlah. Asal alilah makrifah. Tiap-tiap isim yang patut boleh masuk alilah. Masuk-masuk alaihi. Patut boleh masuk alilah. Masuk ke atasnya, atas ma. Tu. Tu ni aid rojak klik kepada musuh lewat sifat dengan jumlah kena ada merobitah juga ni ada merobitah alaihi alama ala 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 isim ni tiap-tiap isim yang patut masuk alele ke atasnya atas isim tu isim hok boleh bubuh alele muslim isim nak makrifah tu ha rajulun ada alele lagi ada lagi alele. Rajulun ada alilah lagi. Ni, rajulun. Huruf apa ni? Hak ni? Hak ni? Ada alilah lagi. Alif lam ada lagi ni dia. Lah ni eh? Tak ada lagi. Lepas tu bubuh. Ada lagi? Ada. Patut masuk tak ni? Ar-rajulun ni tengok ni. Ada alilah. Muslim kata, ni mudah cakap dah aku tak payah lagi. Isin nakirah, isin yang kalau kita bubuk alilah dia pun, boleh. Patut. Itu isin nakirah. Zaidun. Bubuk alilah boleh tak? Tak patut kalau al-zaidu gitu. Maka bukan nakirah. Tu bukan nak kira. Nampak tak? Tu dia. Apa lagi? Hadza. Hadza. Isi isyarat. Buat alilah boleh tak ni? Al hadza boleh tak? Eh? Tak patut kalau gitu bukan merakirah. Hak ni mudah-mudah ya. Tu yang mudah cekak dah. Mudah cekak dah. Kalau dia mudah berdoa oh lah. Tu dia. Maka kita kena hai malak. Hai malak. Tu isin nakira. Kullus min sya'in fi jinsihi la yaqtasubihi wahidun duna akhara. Wa taqribuhu kullu ma saluha dukhulil alifi wal lami. Dukhul alaihi. Nahu misal nakira lah. Wa misalu al-ismin munakkarinahu. Nahu ni kia misal hok nung dah. Sama ada pergi pakai takrim mana pun ikut mula. Hok ni hok nung ke. Tapi nak misal dia. Wa misalu zalika nahu khabar bagi muqtada mazhab takdirnya. Misalu zalika. Orang luar duk mengaji. Kita hok dalam ni kena berhati. Lebih pada orang luar lagi lah.
Duk kita mungkuk luar-luar, temungkuk palah mana. Duk beli-beli kita kita ada mari salah. Eh, apa? Duk ngaji mata jemiah dengan apa ni? Minta izin ngaji tu. Ha, tak apa, tak apa. Tak apa. Temung seorang ni, duk ngaji mata jemiah dengan apa ni? Ha, tak apa, tak apa, tak apa. Orang luar duk ngaji. Kita pun duk ngaji, kita kena lebih reti lagi daripada orang luar. Sebab kita tempat tedah. Tak itu ke? Kimi. Kena pergi sungguh lebih lagi. Haa, pergi sungguh. Pergi boleh. Haa, tu dia. Kullu ma saluha nahu misalu zalika zalika alismin munakkari. Apa dah? Misal bagi isim nakirah, nahu ar-rajul. Ni kalau awak tafrek, kita boleh tafrek kepada takrir mula-mula dan tafrek kepada takrir yang kedua boleh. Nahu ar-rajul. Nahu. Oh, nak misal kepada hok dekat. You bukan misal nakirah. Misal kepada nakirah yang sudah dimasuk alih-alih. Ya Allah. Tak kena dah. Takdir tak kena dah tu. Bukan misal isi nakirah ni. Kalau misal isi nakirah, kena kata, nahu rajulun wa gulamun lah. Nak misal ke apa ni? Misal apa? Ha, terawayat sahaja. Misal apa, Ding? Misal isi nakirah? Misal isi maripah? Misal apa sini makrifah lepas dah. Misal isi nak kira. Bukan dah kira. Misal apa? Misal apa situ? Esang? Misal apa sang? Eh? Misal atas pada yanguk tu. Mak tu tak? Eh, sini nak misal ke apa? Ya, agak nak kira tu. Nama dah ya, kalau kira tengok pernah huruf je liwan gulam. Jangan lebih nampak kata al-mangsa al-ledah. Tu. Nahu. Ma saluha. Ma saluha dukhul alifi wal lami alai. Ni nak misal kepada masuk alif lam dah ni. Misal kepada masuk alif le ke atas lapa. Yang patut masuk alih-alih ke atasnya. Misal betul ni. Bukan misal betul ni. Kalau misal betul ni, kena buat mari rajulun. Lepas tu kau kata ar-rajulu. Nak misal betul ni. Habis tu, sini tu je tak kait dengan hok dulu dah. Kalau yo kait dengan dulu, yo kena misal sebut nahu rajulun. Hok kita misal dulu. Misal lu labzu rajulun. Hok tu. Misal lu zalika. Zalika apa? Zalika dukhulil alifi wal lami.
Ha, takdir. Kira siapa kepada tak ada jalan dah untuk dia nak celah hari. Tak ada jalan nak iktiraf. Sumak sekadar kuasa lah. Misalu zalika zalika dukhulil alifi wallami ala ala ismin yang solduha dukhuluhuma alaihi nahwu ar-rajuli wal-gulami. Bermula misan di makiat itu, misan bagi masuk alif dalam, misan bagi masuk alif lam, masuk alasmin di atas satu isim. Isim yang saluha dukhuluhuma alai. Isim yang patutlah oleh masuk kedua-dua alilai tu. Masuk atasnya atas isim tu. Misal bagi masuk alilai ke atas isim, hak dia patut masuk. Ha, tu dia. Nahwu ar-rajuli wal-gulami. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam. Ada lagi masalah? Nak pergi? Ha? Oh, tu dia. Kesimpulan hari ni kan jika apa? Isin nakira. Isin nakira ni isin hok kena berlaku. Tak tahu kata hok mana. Tak tahu kata tentu kata siapa. Tak tentu kata siapa, kena berlaku. Bila kata kita bun satu ke kita, sebuah kita. Eh, masuk belakor. Kitab tu, kitab ni masuk belakor. Tak tahu tu orang mana. Tak tahu tu orang mana-mana so. Masuk belakor. Tapi orang mana-mana so. Tapi kena belakor. Panggil seru belakor. Ambil so ya. Faham tak? Seru belakor tapi nak so ya. Kitabun. Haza kitabun. Ataupun. Fi yadi kitabun. Dalam tangan kuning. Ada satu te kitab ni. Orang dengar pak. Eh, kita apa eh? Kita apa eh? Tapi setir tu cerak lah. Tapi kita apa eh? Tak cerak. Tak tahu kata kita hok mana-mana so. Eh, tu dah. Ah, tu kita pun. Nampak tak? Ah, tu dia. Kalau buat alih-alih, al-kitabu. Dalam tangan ku ni ada kitab itu. Hok cerak. Setir tu. Orang dengar pakai. Oh, baik. Dari tanganku ada kitab tu dah ni. Kitab yang kita nak cari tu. Al-ana fi yadi al-kitab. Sekarang ni dari tanganku ni kitab tu ada dah. Kitab tu. Oh, alhamdulillah, boleh dah, temu dah. Misalnya. Ha, yang tak serupa. Tak serupa. Kenapa tak? Ha, tu, tak serupa dah. Guna makrifah nakirah tu. Leh. Tu. Habis itu. Maka ingat isna kirah tu maka kena berlaku. Roja'a rajulun. Datang oleh seorang lelaki. Siapa? Tahu? Tak tahu atau pio. Tapi seorang jatuh lah. Nampak rambut panjang. Rambut pandok. Tu. Waktu pakar seluar rambut pandok mari. Jatuh oleh seorang lelaki-lelaki. Ya. Tu. Habis. Kalau ja'a Zaidun, cerak pula kata Zaid. Ja'a Khalidun, cerak pula kata Khalid. Tapi ja'a Rajulun, tak tentu mana-mana. Umum rata. Bukan kena atas Zaid saja atau kena atas Khalid seorang. Bukan kena. Tak, dia kena belakang. Ja'a Rajulun.
sabit tu isim nakirah, tak leh jadi mubtada, tak leh tu. Mubtada kena isim makrifah. Wala yakulu libtida bin nakirah. Tak haruh mubtada tu datang dengan isim nakirah, tak leh. Pasal apa? Nak tak depan ni kena orang yang pesing orang kenal. Nak tak depan ni kena pesing dia mau kenal. Hak pesing tak kenal, tak kenal, nak duduk depan tak leh. Adapun khabar turut belakang mari, boleh. Nakirah boleh duduk belakang. Tu. Hak tak depan kena orang pesing kenal dulu. Dah. Ni orang yang tak kenal duduk depan tak leh. Kena betul hak kenal dulu. Itu kadang muktada je kena isi makrifah. Malaikat ada orang sing tak apa. Itu nakirah boleh, nak duduk depan pun. Nak jadi muktada pun. Tapi kena ada lisen daripada kajian. Ada kajian dia. Lisennya banyak. Cari lisen tu pula. Musawik dia tu. Lisennya kena ada. Itu habis situ. Habis. Ingat pula tu. Ini tak ada dia. Padahal ni je. Kulus min syain fi jinsih. Fi abra di jinsih. Tu sekat tu pun hazir lah. Ataupun. Kullu ma saluha dukhulil alifi wallami alai. Tu dia. Mek tak ada tu mudah. Tiap-tiap ising hok boleh masuk alil lay ke dia. Saya nak kira tu. Saya nak kira dah. Habis itu. Baiklah. Kemudian kata ar-rajul lelaki itu, ar-rajul wal ghulam hamba itu. Situ ya bukan nak dimakna sangat, yang nak lapar ya tu ar-rajul wal ghulam. Dia bukan tupu ke makna sangat tu. Dia nak winapak kata masuk alil boleh dilapar rajul. Asalnya rajulun itulah. Nak di rajulun tu nakirahnya, tapi patut masuk alil dah di dia. Sekarang ni misal bagi masuk alilai dah di atas isim tu. Tu nahu ar-rajuli wal gulami. Kemudian kata babul atfi wa huruful atfi asharatun. Datuk ni jawab tak bawa takrif mari, takrif tak bawa, bawa pakai huruf atas lalu. Tu. Lepas tu benda hak isyarat kepada takrif sikit-sikitnya, fa in atabta biha ala marfu'in tu. Hak tu hukum bukan takrif. Hukum dia. Tak ada, tak ada. Tak ada uak lagi sini. Wallahu subhanahu wa ta'ala alam. A'udzubillahi minasyaitanirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin. Wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma inna na'udzubika min ilmin la yangfa' wa qalbin la yakshak wa amalin la yurfa' wa du'ain la yustajab. Nas'aluka 'uluman nafi'an wa rizqan thayyiban wa 'amalan mutaqabbalan. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanah wa qina 'adzabannar. Sallallahu 'ala sayyidina Muhammad wa 'ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil 'alamin. Ya Rabbana i'tarafna bi annana iqtarafna wa annana asrafna 'ala ladha asrafna. واستر لنا عوراتي وامن روعاتي
warzuqin kulla halalan daima. واقض عنا ربنا كل الديون والصلاة الله تخشى المصطفى بكتاب فيه للناس الشفاء ولا تولنا وليا سواك في كل لحظة الأبد عدد خلقه